KPM。 Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar murid-murid semua ataupun calon-calon SPM 2022? Selamat datang ke sukses SPM 2022 pecutan bersama dengan saya pakar matematik tambahan anda Akmal Nazri. Ha, sebut pasal matematik tambahan. Saya pasti calon-calon SPM 2022 yang mengambil kertas ini, saya pasti ada yang sudah bersedia dan ada yang orang kata masih lagi ha untuk menguasai antara bab-bab yang penting kan jangan risau kerana kita bakal bersama dengan seorang guru yang memang hebat ha, di dalam mata pelajaran ini. Siapa beliau? Jom kita tengok profil guru kali ini. Saya pasti murid-murid pun dah tengok dah profil guru yang akan bersama dengan kita kali ni. Tanpa membuang masa, ayuh saya perkenalkan kepada anda semua ini dah Cikgu Eza Hamni. Apa khabar Cikgu Eza? Sehat? Alhamdulillah sehat masya sehat? Alhamdulillah. Saya sebenarnya cukup teruja apabila saya diberi peluang untuk uh, mengendali ha huh, tugasan kali ni matematik tambahan kerana saya dulu Cikgu, keputusan dia cukup cemerlang. So Cikgu rasa lega sebab Cikgu ya. ada pakar di sebelah Cikgu. <laughs> Tapi cikgu, ah ha, sebelum kita nak mulakan uh, sukses SPM kita kali ni cikgu, okay. izinkan saya juga untuk uh, memperkenalkan juru bahasa isyarat kita. Siapakah beliau ini dia? Cikgu Kulina. Apa khabar cikgu? Ha, cikgu sihat. Iya, yeah, katanya cikgu Kulina juga mendapat keputusan cemerlang di dalam mata pelajaran matematik tambahan dulu cikgu. Ah, ha, jadi ayuh kita mulakan kelas kita dalam sukses SPM 2022 pecutan di dalam mata pelajaran matematik tambahan bersama dengan cikgu Eza Hamni. Silakan Cikgu Eza. Okey. Sebelum kita nak pergi kepada soalan, kita tengok dulu format peperiksaan uh, matematik tambahan untuk KSSM tahun ni. Okey, tahun ni yang tahun lepas samalah. Cuma mm -hmm. yang dulu tu lain. Okey. Uh, so macam kita tengok sekarang ni kertas 1 uh, kita ada 2 jam uh, masa uh, bahagian A dengan bahagian B. Jumlah uh, jumlah soalan yang dikeluarkan ada 15 soalan, cuma pelajar perlu menjawab 14 soalan. Okay. Bahagian A pelajar perlu jawab semua, mm -hmm. bahagian B tu ada 3 soalan tapi pelajar perlu jawab 2 sahaja. Okay. okay. So untuk kertas 2 kita ada 2 jam 30 minit mm -hmm. uh, dan ni ABC lah cuma hari ni cikgu akan tekankan pada bahagian yang uh, pada kertas satu. So kertas satu kalau aku nak tanya cikgu apakah perbezaan uh, kertas mm -hmm. satu dengan kertas dua mal? Sebenarnya mm -hmm. kalau kita tengokkan dari format yang dikeluarkan oleh lembaga peperiksaan Malaysia, uh, kalau kita tengok bilangan soalan lah yang pertama bilangan soalan. Macam cikgu sentuh tadi kertas mm -hmm. satu kita ada 15 soalan, cuma okay. pelajar perlu jawab 14. Yep. Tapi kalau boleh jawab semualah. Betul. Okey. Yang kedua dari segi jumlah markah, perbezaannya dari segi jumlah markah iaitu kertas satu 80 markah mm -hmm. uh, dan kertas dua 100 markah. Mm -hmm. Dan yang seterusnya dia adalah tempoh masa menjawab. Ah kertas 1 2 jam, kertas 2 2 jam setengah. Betul. Itu saja perbezaan kertas 1 dan kertas 2. Dari segi soalan, dia tak ada a uh, boleh ditabur di mana-mana kertas 1 dan kertas 2. Okey. Ah. So dari segi masa, uh, peruntukan masa yang dicadangkan mm -hmm. kita ada 80 markah untuk 120 minit, 2 jam. Okay. Di mana average ataupun purata murid-murid untuk menjawab satu markah adalah a mm -hmm. uh, jatuh dalam 1.5 minit. Okay. 1.5 minit Maka kalau kita ada bahagian A tu Mal Kita hmm. ada 64 markah Maka kita penutkanlah 96 minit untuk menjawab bahagian A ah. Okey, Bahagian B kita ada 16 markah Iaitu dua soalan tadi Kita ada 24 minit ah. so dari segi peruntukan masa ni kita kalau boleh gunakanlah sebaik mungkin yeah. untuk menjawab peperiksaan untuk kertas satu. Ha ini adalah masa yang dicadangkan oleh cikgu sendiri yeah, yeah, betul, betul supaya soa yeah. semua soalan dapat dijawab dan tidaklah orang kata tak cukup masa cikgu. Ya yeah, betul. Ya yeah, cikgu cuba cikgu senyum cikgu sebab saya lihat uh, avatar dalam slide itu sama seperti cikgu. Sama. <laughs> Memang Emoji. dia kan. Memang cikgu. Okey. Baik, uh, itu dia uh, serba sedikit mengenai format pentaksiran bagi mata pelajaran matematik tambahan tetapi kita nak berhenti rehat dulu selepas sini. Ha baru cikgu akan mulakan kelas uh, kita cikgu betul? Betul. Alright, semoga sampai dalam sukses SPM 2022 pencetan. Dide TV KPM Dide TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 pecutan bagi mata pelajaran matematik tambahan bersama dengan Cikgu Eza Hamni. Cikgu, saya pasti murid-murid ada beberapa bab yang mereka masih belum lagi kuasai. Antaranya bab algebra. Ah, yang inilah cikgu akan kongsikan kepada anak Jadi, murid. Sila berikan tumpuan yang sepenuhnya. Okey, cikgu jom kita mulakan. Okey murid-murid, uh, so hari ini cikgu kita Uh, buat dulu soalan bidang algebra. Okey. Okay, contoh soalan macam uh, fungsi adalah di bawah bidang algebra. Kalau kita mm -hmm. tengok, contoh soalan pertama, Raja menunjukkan graf fx berbentuk parabola dan bersilang dengan gx pada titik a. Okey. Kita ada dua graf. Macam mana kita nak tentu sahkan fx dan gx ini adalah fungsi. Kita akan menggunakan ujian garisan mencancang di mana murid-murid boleh membuat satu garisan menegak mm -hmm. pada garisan fx dan kita akan dapati ada satu titik persilangan di situ. Okey dan untuk gx kita buat juga uh -huh. untuk mencancang. Okey, kita ada dua titik persilangan. Uh -huh. Okey, dan kesimpulan yang kita buat adalah fx adalah merupakan satu graf fungsi uh -huh. uh, di mana kerana sebab dia satu kepada satu dan uh -huh. gx merupakan fungsi kerana mempunyai uh -huh satu kepada banyak. Okay. Uh, so dia jadi bukan fungsi lah untuk GX. Baik. Okey. Okey, untuk soalan yang kedua pula, mm -hmm. soalan kedua diberi GX sama dengan 3x tambah 3 Uh, dan cari nilai M jika FS songsang M 3M kuasa 2 tambah 2 Sama dengan G M tambah 3 kuasa 2 mm -hmm. Nampak macam komplek ke? Senang hmm. je cikgu <laughs> Senang je yeah. Okey kita tengok Kalau pengetahuan kita Kita mm -hmm. tahu bahawa FF songsang FF mm hmm. songsang X Kita akan dapat sama dengan X Okey. okay, okay Ma, kalau cikgu tanya uh, kamu hmm. Kalau F, F song sang M hmm. Sama dengan? Sama dengan berapa murid-murid di -murid rumah? Ya, yeah, betul Sama Itu dengan Itu dia jawapannya Ya, yeah, okay. cikgu Kalau cikgu nak F, F song sang 3 M kuasa 2 tambah 2 Ha, ini ha. lagi senang cikgu ha, kalau, kalau, sini X, sini M Maksud ha. dia akan jadi 3M kuasa 2 betul. tambah 2 hmm. okay. So, balik pada soalan Soalan minta F, F song sang 3M kuasa 2 tambah 2 Sama G, M tambah 3 kuasa 2. Hmm. Okey, Yang ini dia akan dapat 3M kuasa 2 tambah 2. Dan fungsi G dia akan masukkan dalam fungsi G. Kita selesaikan dia akan dapat 3M kuasa 2 tambah 2. 3 kurungan M kuasa 2 tambah 6M tambah 9 tambah 3. Mana cikgu dapat M kuasa 2 tambah 6, 6M tambah 9? Datangnya daripada pengembangan M tambah 3 kuasa 2. Hmm. Kita perlu kembangkan satu persatu. M tambah 3, M tambah 3. Lepas kamu kembangkan, kita kembangkan pula lagi 3 tu. 3 darat M kuasa 2, maka dia jadi begini. 3M kuasa 2 tambah 18M, tambah 27, tambah 3. So, kita okay. pemudahkan. Kita akan pindah semua sebelah kiri kepada kanan. 3M kuasa 2 pindah sebelah kanan, dia akan jadi negatif. Dan 2 pindah pun jadi negatif. Kita susun, maka kita akan dapat kosong sambungan 18M tambah 28 mana datangnya 18M tambah 28? Datangnya daripada penyelesaian pemudahkan ungkapan yang kita dapat tadi. Uh -huh. Maka, oleh kerana soalan nak M, kita pindahkan 28. dia Jadi, negatif 28 sama dengan 18M. Maka, M sama dengan negatif 28 per 18. Uh -huh. Tapi, ini bukan jawapan akhir lagi. Kenapa? Kita perlu sediakan jawapan dalam bentuk teringkas Murid-murid okay. peringat jawapan terakhir perlulah dalam bentuk yang teringkas. Maka jawapan ni akan jadi M sama dengan negatif 14 per 9. Kita bagi dua lah kan cikgu? Ya betul. Ah, kita bahagi bagi okay. dua. Okay. Kita tengok lagi contoh soalan yang dalam bidang algebra iaitu uh -huh. soalan fungsi. Daripada gambar raja kita dapati keluarkan dulu maklumat. Maklumat yang kita ada yang pertama adalah P map P memeter kepada Q bermaksud fx sama dengan x per 2 mm -hmm. dan ini adalah jadi fungsi gubahan gfx sama dengan 4x tambah 3 per 3 ini daripada gambar rajah kita perlu uh, uh, keluarkan eh, daripada gambar rajah ke bentuk ungkapan fungsi kemudian kita nak cari fungsi g macam mana kita nak cari fungsi g daripada g fx hmm. di mana kita perlu letakkan satu nilai di tengah tu macam mana kita nak matikan fungsi f hmm. maka kita perlu letak f songsang dalam tu macam tadi cikgu cakap f f songsang dia akan jadi x hmm. okey kita akan letak kat situ maka x ini pun kita akan gantikan f songsang so kita perlulah cari f songsang macam hmm. mana kita nak cari f songsang kita songsangkan fungsi f x di mana Y sama dengan X per 2 Dan singlekan X Dia dapat 2Y Maka hmm. F song sang kita adalah 2X Maka dari segi penulisan F song sang Kita letak F song sang X sama dengan 2X Maka itu adalah nilai F song sang Kita gantikan pula ke dalam G kita tadi hmm. 4 kurungan F song sang tambah 3 per 3 F song sang nilai kita berapa tadi Man? 2X betul? Betul So kita gantikan kita gantikan di mana sebelah G dia akan dapat GX sama dengan 4 bracket 2X tambah 3. 4 darab 2X dapat 8X tambah 3. So jawapan dia akan jadi 8X tambah 3 per 3. Mm -hmm. okay, itu contoh soalan fungsi yang okay. ketiga. Maka inilah jawapan GX kita. Kita tengok lagi contoh yang ada. Okay. Contoh soalan 4. Bawah bidang algebra juga. Mm -hmm. Julat untuk kuadratik. Okay, kalau kita tengok, diberi 4X kuasa 2 tolak 3y tolak 1 sama kosong. Cari julat y apa cari julat nilai x apabila y lebih kecil daripada 5. So mm -hmm. macam mana kita nak cari? So kita keluarkan dulu soalan. 4x kuasa 2 tolak 3y tolak 1 kita ungkapkan y dalam sebutan x. Macam mana kita nak ungkapkan y dalam sebutan x? Kita buat pindah randah lah. Okey, kita pindah randah dia akan jadi 4x kuasa 2 tolak 1 per 3. Itu y. Okey, kalau kita tengok Y kita adalah Y lebih kecil daripada 5. Okey, kita gantikan Y kita dengan ungkapan yang kita dapat tadi. Iaitu 4X kuasa 2 tolak 1 per 3. Uhum. Dia akan jadi 4X kuasa 2 tolak 1 per 3 lebih kecil daripada 5. So, macam mana kita nak selesaikan, murid-murid? Hmm. So, kita akan pindah. Macam biasa, nilai 3 di bawah, kita akan bawa ke kanan. Bahagi jadi darab, 3 darab 5. 15. Uh -huh. Okey, kemudian 15 kita pindahkan ke hadapan, dia jadi tolak. Jadi 4x kuasa 2 tolak 16 lebih kecil daripada kosong. Kita pemudahkan lagi. Okey, kita bahagi semua dengan nombor 4, dia akan jadi x kuasa 2 tolak 4 lebih kecil daripada kosong. Ini adalah ungkapan algebra kita. Macam mana kita nak selesaikan? Kita tekan kalkulator lah, kita buat pemfakturan. Okey, bila kamu tekan kalkulator pelajar murid-murid, kamu akan dapati pemfakturan kita akan dapat X tolak 2X tambah 2 lebih kecil daripada kosong. Kita tak habis lagi di sini. Di mana apabila kita nak buat julat, eh, kita hmm. perlu ada sekurang-kurangnya tiga kaedah itu. Iaitu yang pertama, graf. Yang kedua, garis nombor. Yang ketiga adalah jadual. So, kita pilih antara tiga ni. Kita nak yang mana satu. Maka, cikgu pilih kaedah graf. Okay, cikgu lukis. Cikgu mana cikgu tahu graf tu senyum? Sebab nilai A kita positif. Maka, kita punya graf, graf senyum. Dan mana pula datang 2 dan negatif 2? Itulah dari nilai punca yang kita tekan kalkulator tadi. Dapat 2 dan negatif 2. So, adakah ini jawapan final? Tidak. Kita perlu lorikkan kawasan mana yang mewakili lebih kecil daripada kosong. Okay, kalau kita lihat lebih kecil daripada kosong, jawapan dia akan jadi nilai di bawah paksi X ni lah y negatif, lebih kecil daripada kosong maka dia di antara 2 dan negatif 2 macam mana kita nak menulis semula nilai jawapannya dia akan jadi begini pelajar eh murid tu so, dia jadi x lebih kecil daripada 2 x lebih besar daripada negatif 2 soalan ini yang perlu kita tekankan eh kita tengok buat latihan banyak-banyak untuk soalan julat okey seterusnya hmm. okey okay, kita tengok lagi contoh kuadratik okey ini masih lagi soalan julat Soalan julat, kalau kita tengok soalan graf bagi fungsi kuadratik Fx Ax kuasa 2 tambah 2 Bracket A tambah Bx tambah bracket A tolak 3C Menyentuh pasti X Cari julat Kalau murid-murid tengok Soalan minta cari julat So macam tadi pun dah cari julat Ini pun cari julat Maka kita kena tengok situasi Tengok soalan ni Menyentuh pasti X Cuba bayangkan Menyentuh pasti X Graf fungsi Graf kuadratik menyentuh pasti X Kita ada dua jenis graf Yang pertama Kita ada Senyum tapi dia menyentuh dua nilai punca dan lagi satu menyentuh satu nilai punca eh di mana nilai menyentuh dua ini kita boleh dapat daripada b kuasa 2 tolak 4ac lebih besar daripada kosong yang ini pula kita dapat b kuasa 2 tolak 4ac sama dengan kosong antara dua ni murid-murid cikgu nak tanya sebelah mana yang graf yang boleh merujuk pada julat sekiri ke kanan kiri ya betul eh yang ini sebab apa? Sebab lebih besar daripada kosong Kalau sama dengan kosong, dia tak kira julat hmm. Dia kira nilai Okey, oleh kerana kita menggunakan B kuasa 2 tolak 4AC lebih besar daripada kosong Itu rumus kita Maka kita masukkan nilai B Okey, Mak ingat lagi tak, Mak? Nilai B kita apa kat sini? Nilai B ha. Kita B. gantikan apa? Ha. Uh, um, yang di B tengah, Di tengah, tengah kan? Di tengah-tengah ha. Okey, di tengah-tengah So, dia akan jadi begini kelah Eh, bracket oh. 2A tambah 2B Kita gantikan nilai B kita dengan bentuk kuadratik yang kita dapat okay, hmm. Tolak 4A Bracket C kita adalah A tolak 3C Ini adalah bentuk am kuadratik A, B dan C Okey, maka kita kembangkan Okey, hmm. kita kembangkan macam biasa 2A tambah 2B kuasa 2 ini hmm. Apabila kita buat proses pengembangan Negatif 4A pun kita kena kembangkan jugalah eh, Bila nampak je bracket kita akan buat pengembangan Di mana dia akan jadi yang depan akan jadi 4A kuasa 2 tambah 8AB tambah 4B kuasa 2. Mana yang belakang ini dia jadi negatif 4A darab A. Kita akan dapat negatif 4A kuasa 2. Negatif 4A darab dengan negatif 3C dia akan dapat 12AC lebih besar dari kosong. Jadi hmm. okay, kalau kita tengok, kita pemudahkan lagi. Apa yang boleh kita selesaikan? 4A kuasa 2 dengan 4A kuasa 2. Kita boleh potonglah sebab 4A kuasa 2 tolak 4A kuasa 2 ni adalah kosong. Hmm. So kita matikan. Yang tinggal akan jadi 8AB tambah 4B kuasa 2 tambah 12AC lebih besar dari kosong. Tapi tengok balik soalan. Soalan minta apa? Cari julat bagi A. Bermaksud mesti A dekat perkara rumus. So macam mana kita nak jadikan A perkara rumus? Sedangkan kita ada 4B ni. Kita pindahkan 4B. Dia akan jadi ini. Okay, 8AB tambah 12AC sama lebih besar daripada negatif 4B. Cikgu pindahkan negatif 4B dulu. Kemudian cikgu bahagi dengan 4. Sebab semua nilai 8, 12, negeri 4 ni boleh dibahagi dengan 4. Betul? Kita memudahkan dia jadi 2AB tambah 3AC tolak B kuasa 2. Adakah ini jawapan dia? Tak lagi. Kenapa? Soalan nak cari julat A. Sebelah depan kita ada 2AB. Macam mana kita nak keluarkan A? Melalui proses pemfakturan. Kita keluarkan nilai A bracket 2B tambah 3C lebih besar daripada negatif B kuasa 2. Oleh kerana kita nak A Maka kita pindahkan kerungan Kerungan ni ibarat uh, darab Bila kita pindahkan sebelah kanan Dia akan jadi bahagi Maka dia akan jadi A lebih besar daripada negatif B kuasa 2 Per dengan 2B tambah 3C Maka itulah jawapan hmm. untuk julat nilai bagi A Okey okay. Itu jawapannya okay. Kemudian hmm. kita tengok lagi Soalan yang ada dalam topik algebra ini Iaitu quadratic hmm pelajar, murid-murid kita tengok eh, nilai minimum bagi fx sama dengan x kuasa 2 tolak 4nx tambah 5n kuasa 2 tambah 1 ialah m kuasa 2 tambah 2n ini uh, dengan keadaan m dan n ialah pemalah. Tunjukkan bahawa m sama dengan n tolak 1. Hmm. hmm. Okey, So, macam mana kita nak tunjukkan first kali pertama sekali kita perlu tahu keyword kita. Ini adalah nilai minimum. Bila hmm. kita ingat nilai minimum, kita perlu ingat ini adalah kaedah penyempurnaan kuasa dua. Macam mana kita nak buat penyempurnaan kuasa dua? Okey, murid-murid ingat lagi bila penyempurnaan kuasa dua, kita akan uh, letak bracket kuasa dua tolak kuasa dua di tengah-tengah. Begini. Uh, lepas nilai b tu kita akan letak tambah bracket kuasa dua tolak bracket kuasa dua. Di mana nilai yang di tengah-tengah ini adalah nilai B per 2. Maka kalau kita lihat kita punya uh, bentuk arm, nilai B kita adalah negatif 4N. Maka negatif 4N per 2 lah. Negatif 4N per 2. So kita permudahkan lagi, dia akan dapat X kuasa 2 tolak 4 NX tambah bracket negatif 2N kuasa 2 tolak negatif 2N kuasa 2 tambah 5N kuasa 2. Lepas tu kita buat apa? Tiga ungkapan depan kita perlu faktorkan. Manakala yang nilai selebihnya tu kita perlu nilaikan. Okey, Kita pemudahkan. So, kita akan dapat yang depan ni akan jadi X tolak 2N kuasa 2. Yang belakang ni kita akan dapat negatif 4N kuasa 2 tambah 5N kuasa 2 tambah 1. Mm -hmm. Maka, bentuk yang kita akan dapat adalah X tolak 2N kuasa 2 tambah N kuasa 2 tambah 1. Di mana nilai minimum dia adalah nilai di belakang. Murid-murid semua sedia maklum bahawa inilah bentuk vertex. Maka N kuasa 2 tambah 1 adalah nilai minimum. Kita bandingkan dengan nilai minimum yang kita soalan bagi. Maka kita akan dapat N kuasa 2 tambah 1 nilai minimum daripada bentuk vertex. Kita akan samakan dengan nilai minimum daripada soalan. Soalan nak tunjukkan M maksudnya M kena perkara rumus. Kita pindahkan negatif 2N. Okay. M kuasa 2 sama dengan N kuasa 2 tolak 2N tambah 1. Nilai 3 ungkapan belakang ni kita boleh faktorkan. Dia akan jadi Ya, okay. kita boleh faktorkan dia akan dapat m kuasa 2 sama dengan n tolak 1 kuasa 2. Maka m sama dengan n tolak 1 sama seperti soalan. Okey. Kita okay. tengok soalan ketujuh. Okey, dalam topik algebra, kalau ada tiga uh, jujukan, dia minta janjang geometri, kita akan guna t2 bahagi t1 sama dengan t3 bahagi t2. Okey, t2 adalah x tambah 4 T1 kita adalah 3x Kita punya T3 adalah 6 Kita punya T2 adalah x tambah 4 So apabila kita selesaikan soalan macam ni Kita perlu buat darab silang Bila darab silang 3x kita akan darabkan 6 X tambah 4 kita perlu darab dengan X tambah 4 Maka dia jadi X tambah 4 kuasa 2 Sama dengan 6 darab 3X Maka kalau kita nak selesaikan dia akan dapat okay, X kuasa 2 tambah 8 X tambah 16 Mana datangnya tu cikgu? Kita kembangkan X tambah 4 kuasa 2 Kita kan Ya kita kembangkan lagi Dan 6 darab dengan 3 X hmm. eh, 18 X Maksudnya Lepas tu Lepas dapat ni kita nak buat apa? Kita nak selesaikan nilai X Macam mana ha. kita nak selesaikan nilai X? Kita perlu pindahkan 8 X Dapatkan dia bentuk arm Bentuk oh. arm Dia akan jadi X kuasa 2 tambah 8 X tolak 18 X tambah 16 Lebih sama dengan kosong Maka X kuasa 2 tolak 10 X tambah 16 sama kosong kita selesaikan teka, uh, X tolak 2, X tolak 8. X sama dengan 2 dan 8. Kenapa cikgu abaikan 2? Nilai X 2, kalau kamu gantikan dekat dalam tujukan, uh -huh. dia akan dapat 666. Sebab tu 2 tu tak boleh dipilih sebagai nilai X. Maka kita ambil 8. Maka jawapan kita adalah X sama dengan 8. Okey, tengok pula soalan B. Hasil tambah 10 sebutan pertama. Kita ada 24, 12 dan 6. Okey, kita gantikan nilai X dengan nilai 8 yang kita dapat tadi. So, oleh kerana soalan nak hasil tambah 10 sebutan pertama, kita perlu guna formula SN. Eh, SN, S10 lah. So, S10 sama dengan nilai A kita adalah 24. Nilai R kita adalah 0.5. Eh, nilai R tu adalah T2 bagi T1, 0.5. N kita adalah 10. Maka, murid-murid boleh masukkan dalam rumus dan tekan kalkulator. Bila murid-murid nak masukkan dalam rumus, pastikan masukkan nilai tu satu persatu. Kemudian baru tekan kalkulator. Ha, so, jadi itu, jawapannya jawapan dia, kita Dapat. Jawapan akhirnya adalah S10, S10 sama dengan 3 30 3069 per 60 Empat. Empat. itu dia uh, dah tujuh soalan kan yeah, cikgu uh, tunjukkan soalan contoh berkaitan dengan algebra ha, saya pasti murid-murid mungkin kalau sebelum ini ada uh, keliru bagaimana untuk selesaikan dan selepas apa yang telah diunjuk, uh, ditunjukkan oleh cikgu uh, Ezham ni sendiri uh, saya pasti uh, ia membantu anda sewaktu hari pentaksiran nanti baik kita nak berhenti rehat dulu kepada murid-murid semua uh, nampak macam ada yang pening kepala tu jangan pening-pening kita nak rehat dulu Okey, kita akan kembali lagi selepas ini dalam sukses SPM 2022 Pecutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 pecutan bagi mata pelajaran Matematik Tambahan. Cikgu, Uh, bagi bab algebra Saya memang dah mahir dah uh, Cuma saya ada masalah di uh, Bahagian ataupun bab Geometri ni Cikgu exam ni Saya pasti mungkin cikgu boleh Bantu saya dan juga Murid-murid di rumah Boleh cikgu? Okey okay, Jom kita okay, Kita tengok Tadi kita dah uh, buat Soalan-soalan uh, di bawah Bidang algebra Sekarang hmm. ni kita tengok pula Soalan-soalan uh, di bawah Bidang geometri Okey okay, So topik yang pertama Cikgu pilih adalah Hukum linear Okay, kalau pelajar, uh -huh. kalau kita tengok hukum linear ni, uh, dia adalah garis lurus. Bila garis lurus, kita cerita pasal garis lurus. Uh -huh. Paling penting adalah yang pertama nilai M, kecerunan. Dan yang kedua adalah nilai C, pintasan Y. Uh -huh. Kemudian kita tengok soalan ni. Eh, diberi, uh, de, uh, Raja Empat menunjukkan graf garis lurus log 3Y uh, melawan log 3X. Diberi X dan Y dihubung oleh Y, tolak 27, X kuasa H sama dengan kosong dan soalan minta ungkapkan dalam sebutan H. Okey. Kita tengok soalan ni. Boleh tak kita terbitkan uh, kecurunan, cari form, uh, nilai kecurunan daripada gambar rajah? Tak boleh. Maka kita perlu dapatkan uh, kecurunan itu daripada ungkapan yang dibagi. Y tolak 27 X kuasa H sama dengan kosong. Di mana kita perlu jadikan Y sebagai perkara rumus. Maka Y sama dengan 27 X kuasa H kita ada Y. Tapi kita tengok, paksi Y kita bukan Y saja. Paksi Y kita adalah log Y asas 3. Macam mana kita nak jadikan Y tu log Y asas 3? Maka kita perlu log asas 3 kan untuk kedua-dua apa kedua-dua bahagian lah. So, kita akan jadi log Y asas 3 sama dengan log 27 X kuasa H asas 3. Kalau pelajar, aa, kalau murid-murid tengok, 27 X kuasa H dia adalah darab maka log 3 kita akan jadi tambah log 3 27 tambah log x kuasa h, x kuasa h asas 3 okey kemudian kita tahu bahawa 27 boleh ditukar jadi 3 kuasa 3 kita tukarkan dia jadi log 3y sama dengan log 3 kuasa 3 asas 3 tambah log x kuasa h asas tiga. Okey, hukum log kata kuasa kita akan bawa ke depan. Maka dia akan jadi log y asas tiga sama dengan tiga log tiga asas tiga tambah h log x asas tiga. Kemudian apa kita buat? Kita maklum bahawa log tiga tiga ini akan jadi satu. Maka kita memudahkan lagi kita punya Uh, apa, ungkapan ataupun kita punya persamaan Dia akan jadi log Y asas 3 sama dengan 3 tambah H log X asas 3 Kita susun, kita tahu bahawa ini adalah kita punya paksi Y Okey, manakala log X asas 3 ini adalah paksi X Maka, siapa yang duduk dengan paksi X? Dia adalah nilai M Nilai M, ini adalah nilai M kita Iaitu nilai kecerunan, iaitu H mana tiga ini akan jadi nilai C kita iaitu pintasan Y. Kalau kita susun dalam bentuk Y and tambah C, dia akan dapat log Y asas 3 sama dengan H log X asas 3 tambah 3. Kemudian oleh kerana soalan nak ungkapkan Y, kita perlu buangkan log. Tapi sebelum kita nak buang log, kita perlu susun log di depan. Maka dia jadi okay, log dia akan dapat uh, log 3Y sama dengan H log 3X. Maka M tu akan jadi nilai uh, kecurunan kita. Maka nilai formula M kita adalah Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. So kita kumpulkan maksud cikgu uh, kita uh, gantikan nilai. Okay, gantikan nilai dia akan dapat 5 tolak 3 bahagi K tambah 2 tolak okay, kosong. kita akan dapat H sama dengan 2 per K tambah 2. Oleh kerana soalan nak ungkapkan K, kita perlu pindahkan K ke depan. Macam mana kita nak pindahkan K ke depan? Kita bawa naik atas. Okey, bahagi tukar jadi darab. Okey, so H bracket K tambah 2, kita bawa turun balik. 2 per H tolak 2. Maka, ungkapkan K dalam sebutan H, inilah jawapan dia. Okey, so ataupun jawapan boleh ditukar ataupun kalau pelajar dengan kat rumah itu, kalau dia nak uh, buat 2 tolak 2 H per H pun boleh, boleh diterima. Okey, kemudian kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, masih lagi garis lurus, masih lagi hukum linear. Kita tengok, Uh, soalan nak ungkapkan Y dalam sebutan X. Boleh tak kita cari nilai M? Okey, murid-murid, cikgu pasti murid-murid dapat mencari nilai M. Iaitu M sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Di mana nilai Y2 kita adalah 14 tolak 5. Okey, tengok Y dengan Y. X dengan X, 9 tolak 0. Kemudian kita akan dapat M sama dengan 1. Apabila kita dapat M sama dengan 1, maka kita akan susun dalam bentuk persamaan garis lurus. Iaitu Y tolak Y1 sama dengan M bracket X tolak X1. Okey, kita gantikan. Okey, kita ambil. Katalah cikgu ambil titik koordinat 0, 5. Maka Y1 cikgu akan jadi 5. X1 cikgu akan jadi kosong. M tu adalah 1. Kita kembangkan. Dapat Y tolak 5 sama dengan X. Maka Y sama dengan X tambah 5. Kemudian Y kita bukan Y. Y kita adalah log. Okey, maka kita perlu log kan. Okey, so cikgu bagi semua dengan log ya okay, maksudnya uh, y tu dapat log x tu pun dapat log sebab apa daripada gambar paksi log untuk paksi y ialah log y asas 10 paksi x adalah log x asas 10 maka inilah ungkapan dia tapi ingat, eh, soalan nak ungkapkan Y dalam sultan X, dia tak nak ada log. So, kita kumpulkan log di sebelah depan. Maka, dia akan dapat log Y asas 10 tolak log X asas 10 sama dengan 5. Log 10, log 10, murid-murid, kita boleh faktorkan. Oleh kerana hukum log, tolak akan jadi bahagi. Ingat ya, tolak akan jadi bahagi. Maka, macam mana kita nak matikan 10 ini? Kita akan pindahkan nilai 10 ke sebelah kanan. Maka, dia akan jadi... Uh, y per X sama dengan 10 kuasa 5 dan kita kemudian kita pindahkan x dia akan jadi y sama dengan 10 kuasa 5 x 10 kuasa 5 adalah 100000 so y sama dengan 100000 x okey kita tengok soalan yang seterusnya masih lagi dalam hukum linear geometri okey kita tengok soalan ada graf dan soalan a dia minta ungkapkan dalam bentuk linear murid okey kita tengok soalan ini pertama kali kita ada 4y sama dengan 2x tambah q per x Kemudian kita tengok paksi kita. Paksi kita tu Y ke? Bukan kan? Kita adalah uh, XY. So macam mana Y nak jadi XY? Kita darabkan Y tu dengan X. Okay. So bila kita darab dengan X, semua ungkapan kita perlu darab dengan X. Maka dia akan jadi begini. Yeah. Semua perlu darab dengan X. So dia akan jadi 4XY sama dengan 2X kuasa 2 tambah Q. Ingat, paksi Y kita adalah XY. 4 perlu dipindahkan. Maka dia akan jadi, kita perlu bagi dengan 4 lah eh, dia akan dapat xy sama dengan 1 per 2 x cos 2 tambah q per 4. Okey. So next, soalan cari nilai p dan nilai q. Okey, macam mana pula kita nak cari nilai p dan nilai q? Okey, ini adalah persamaan kita yang tadi kita dapat. xy sama dengan 1 per 2 x cos 2 tambah q per 4. Di mana xy ini adalah paksi y. Okey. X ini adalah paksi x. Maka m kita adalah setengah. 1 per 2. Okey, maka C kita adalah Q per 4. Kemudian kita akan mencari guna menggunakan kaedah Y2 tolak Y1 sama macam tadi. Kita gantikan nilai. 2 tolak P, kenapa cikgu dapat 2 tolak P? Sebab Y2 tolak Y1, Y2 tu tolak dengan P, Y1 kat bawah, 10 tolak kosong. Okey, kemudian kita selesaikan. Dia akan dapat 1 per 2, 2 tolak P per 10. Kita darab silang, kamu akan dapat 10 sama dengan 4 tolak 2P. Kita nak P. Okay. 4 tolak 10, 2P sama dengan negatif 6. Maka P sama dengan negatif 3. Kita bukan nak P saja, Kita nak Q. Macam mana nak cek nilai Q pula? Okay. Q kita adalah P sama dengan Q pun 4. Dari okay. Daripada gambar raja, kita tahu pintasan Y kita adalah P. Dan C kita adalah Q per 4. Kita gantikan nilai yang kita dapat. P adalah negatif 3 sama dengan Q per 4. 4 perlu dipindahkan. Okey, kita pindah ke sebelah dia jadi darab, maka Q sama dengan negatif 12. 12. Okey, kita tengok pula soalan contoh yang ke-12. Masih lagi dah bawah tajuk uh, bidang geometri. Ini adalah topik koordinat geometri. Okey, kalau kita tengok soalan ni nak minta yang pertama adalah koordinat D. Okey, koordinat D adalah di sini. Okey, kalau kita tengok, okey koordinat D uh, garis garisan dia adalah BCD. Okey, kemudian uh, nilai BC kita, kita perlu tahu C kita adalah titik tengah. Okay, macam mana kita nak cari titik tengah? Seperti yang kamu tahu, nilai titik tengah antara C adalah titik tengah antara A dan E. Okay, kita dapat 3 tambah 7 bahagi 2. 2 tambah negatif 6 bagi 2 maka kita akan dapat 5 negatif 2 ini adalah nilai titik C kita ok, so kita letak nilai C pada gambar rajah Kemudian, kita darap silang. Macam biasa, gunakan formula pembahagian tembiring. Formula uh, titik yang berada di tengah, yang MN tu. Kalau kamu ingat lagi. Okey, 2 darabkan dengan sebelah kanan. 3 akan darapkan dengan sebelah kiri. X dengan X, Y dengan Y. Okey, kita, kita tengok X kita. Okey, koordinat X kita adalah 5 sambungan negatif 1, 3 darab 2X. Tambah 2X, sambungan 2 per 3. Okey, kita selesaikan. Okey, 5 pindah sebelah kanan, dia akan jadi 25, 25 tambah 3, 28. X sama dengan 14. Eh, so yang koordinat Y pula kita tengok negatif 2 sama dengan 3 darab negatif 8 tambah 2 darab 2Y per dengan 5. Kita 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 selesaikan. Okay, kita buat pindah negatif 14. 14 sama dengan 2Y. Eh, mana dapat 14? Negatif 2 darab dengan 5 negatif 10. Okay, kemudian negatif, 2, 24 pindah jadi Tambah 24, dapatlah 14 sama dengan 2Y. Maka Y sama dengan 7. Okey, perhatikan betul-betul yang kerjanya. dan Soalan minta koordinat, maka kita bagi dalam bentuk koordinat, koordinat D adalah 14, 7. Kemudian tengok soalan minta, yang seterusnya adalah minta luas untuk CDE. Okey, so luas untuk CDE, kita susunkan 5-2, 4-7, 7-6, 5-2. Di mana formulanya ada di bahagian depan, eh, muka surat. So, kita buat darab silang macam biasa. 5 darab 7, 14 darab negatif 6, 7 darab negatif 2. Okey. Kemudian kita tambahkan, okey kita to, dah tambahkan antara nilai ni, kita tolak pula yang warna merah ni. Okey, 7 darab 7, negatif 6 darab 5. Kemudian dia akan susun beginilah. Okey, 5 darab 7, tambah 14 darab negatif 6, tambah 7 darab negatif 2, tolak dengan grup yang merah tadi. Negatif 2 darab 14, tambah 7 darab 7 tambah negatif 6 darab 5. Kita ambil kalkulator, kita tekan nilai, dia akan dapat 1 per 2 modulus negatif 63 tolak negatif 9. Kamu akan dapat 1 per 2 modulus negatif 54. Ingat, modulus ini adalah memberi jawapan dalam positif. Maka negatif perlu positifkan, maka nilai dia 27. Okay, dan seterusnya, soalan minta cari lokus. Okey, dia cakap titik P bergerak dalam bentuk lilitan. Kita tahu lilitan bulatan begini. Okey, kita ada dua nilai A dengan B. Okey, ini adalah dia punya koordinat A dengan B dan ini adalah titik P. Okey, diameter dia murid-murid kira-kira uh, mencari jarak. Macam mana nak cari jarak? Okey, 3 tolak negatif 1 kuasa 2 tambah 2 tolak negatif 8 kuasa 2. Apabila kita selesaikan, diameter kita akan dapat punca kuasa 16 per 100 maka diameter kita adalah 1 16 punca kuasa 2 itu diameter okey dan pusat bulatan kita perlu cari macam mana nak cari pusat bulatan nama pun pusat bulatan dia berada di tengah tengah berada di tengah maksudnya kita akan gunakan formula 3 tambah negatif 1 okey uh, bahagi dengan 2 uh, 2 tambah negatif 8 bahagi dengan 2 maka pusat bulatan kita adalah 1 negatif 3 soalan minta lokus. Okey, minta lokus maka kita akan gunakan titik lokus kita antara P dan X. Okey, guna formula jarak. Okey, P adalah X tolak 1 kuasa 2. Y tolak dengan uh, negatif 3 kuasa 2 punca kuasa. Dan kenapa cikgu perlu bahagikan set 116 dengan 2? Sebab kita nak jejari. Maka bila kita selesaikan, kita kembangkan uh, punca kuasa pindah sebelah jadi kuasa maka dia akan dapat 29. Dan yang dalam tu kita perlu kembangkanlah. Dia akan dapat x kuasa 2 tolak 2x tambah 1 tambah y kuasa 2 tambah 6y tambah 9 tambah 9 sama dengan 29. Maka kita selesaikan. Dia akan dapat x tolak 2 x kuasa 2 tolak 2x tambah y kuasa 2 tambah 6y tambah 1 tambah 9 tolak 29 sama dengan 0. Kita pemudahkan dia akan jadi x kuasa 2 tolak 2x tambah y kuasa 2 tambah 6y tolak 19 sama kosong. Itulah dia punya uh, lokus untuk titik geometri ini. Ha, hmm. itu dia. Jadi saya pasti sekiranya kalau murid kan terjumpa dengan bentuk soalan geometri ini, mereka dah tahu dah bagaimana untuk menyelesaikannya. Terima kasih kepada Cikgu Eza ni. Kita belum habis lagi tetapi kita nak berehat sekali lagi murid-murid jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam sukses SPM 2022 pecutan. DD TV yes. KPM tv kpm Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 pecutan. Cikgu, satu soalan. Saya kalau bahagian kalkulus tu pun masih belum kuasai lagi lah. Bantulah saya, cikgu macam mana nak buat kalkulus. Ha, okay. Betul saya sebut? Betul, kalkulus. Ya. Yeah. Okey, so tadi kita dah sentuh bahagian algebra, bidang algebra. Uh -huh. Kita dah sentuh bidang geometri dan yeah. kemudian kita akan masuk bidang kalkulus. Yeah. Okey, dan bidang kalkulus kita tengok topik-topik yang ada. Yang pertama sekali kita akan tengok ah, soalan lah. inilah. Okey, okay. soalan topik kalkulus uh, mm -hmm. yang pertama adalah uh, ini. Okey, okay. kalau kita tengok pelajar tengok soalan ni soalan apa ni? Ini adalah sebenarnya soalan pembezaan. Okey, mana nak tahu soalan pembezaan? Ala ini, fungsi kecerunan. Bila ada keyword uh, fungsi kecerunan ni, murid-murid kita tahu bahawa fungsi kecerunan bermaksud dy dx. Okey, olikan dy dx kita perlu bezakanlah So, macam mana kita nak bezakan? Kita ada Y sama dengan X tambah 2, X kuasa negatif 2. Eh, kenapa negatif 2? Sebab soalan lah. Soalan negatif 2. So, kita kemudian kita bezakan satu persatu yang X tu adalah 1 depan, darat depan sebab mana datang 1? Sebab X tu adalah sebenarnya kuasa 1. 1 darat dengan depan dan kemudian 1 tu perlu ditolak dengan 1. Sama juga proses yang sama kita ulang. Negatif 2, dia darat dengan 2 dan negatif 2 tolak 1. Kemudian kita permudahkan dia akan dapat dy dx sama dengan 1 tolak 4x kuasa negatif 3. Apabila kita nak kemaskan lagi, kita dapat dy dx sama dengan 1 tolak 4 per x kuasa 3. Itu adalah kita punya fungsi kecerunan. Okay, kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan seterusnya dia bagi tahu satu garis lurus menyentuh lengkung pada titik P. Okey, garis lurus itu bersenjang pula dengan garis lurus y tambah 2x. Kat sini keyword kita adalah ini, garis lurus menyentuh lengkung. Garis lurus yang menyentuh lengkung ini adalah dikenali sebagai tangent. Okey, manakala y tambah 2x itu adalah pastinya adalah normal dia. Okey, so normal kita ada y sama dengan negatif 2x, maka kecurunan dia adalah negatif 2. Okey, kalau normal tu negatif 2, maka tangent kita akan tahu, automatik kita tahu adalah 1 per 2. Sebab tangent dengan normal dia akan jadi terbalik. Hmm. Eh, kalau seorang tu negatif 3 per 2, maka tangent akan jadi 2 per 3. Kalau ini M sama dengan negatif 2. Negatif 2, maka tangent kita akan jadi 1 per 2. Kemudian kita tahu bahawa tangent ini adalah dy dx. Maka dy dx adalah 1 per 2. Dy dx kita dah dapat dari tadi. Eh, dy dx kita adalah 1 tolak 4 per x kuasa 3. Samakan dengan 1 per 2. Kemudian kita selesaikan, kita perlukan cari nilai x. Okey, kita pindahkan satu per dua ke sebelah depan. Dia akan dapat satu tolak satu per dua sama empat per x kuasa tiga. Okey, so kita dah silang macam tadi. Kita akan dapat x kuasa tiga sama lapan. Maka kita pindahkan punca kuasa tiga ke sebelah kanan. Lapan, so dia akan x sama dua. Okey, oleh kerana soalan nak koordinat, maka kita perlu cari nilai y. Macam mana kita nak cari nilai y? Kita perlu gantikan dalam persamaan lengkung kita. So kita ada y sama dengan x tambah 2 x kuasa negatif 2. Nilai x tadi kita dapat 2, kita gantikan. Okey, 2 tambah 2 bracket 2 kuasa negatif 2. Tekan kalkulator, kamu akan dapat 5 per 2. Maka kita punya koordinat P adalah 2 5 per 2. Okey, mudah kan? Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Kalkulasi seterusnya iaitu Alright. soalan nombor 15, soalan pengamiran. Okey, soalan pengamiran ini adalah soalan asasnya adalah kamilkan 4 negatif 1 3x kuasa 2 tambah 2x. Eh? Okey, kalau tadi kita perlu tolak Pengamiran kita perlu buat penambahan. Okey, di mana kuasa kita perlu tambah 1 dan bawa turunlah, maka kamu akan dapat 3x kuasa 3 per dengan 3 tambah 2x kuasa 2 per dengan 2 4 negatif 1 limit dia 4 negatif 1 maka kamu perlu gantikan eh, nilai x tu dan nilai 4 dan negatif 1 macam mana kita nak buat penggantian kita buat satu persatu. Okey. So kita dapat 4 kuasa 3 tambah 4 kuasa 2. Kita masukkan dalam 4. Kemudian ingat, kita perlu tolak dengan nilai apabila kamu masukkan negatif 1. Okey, kita akan dapat negatif 1 kuasa 3 tambah negatif 1 kuasa 2. Okey, kita pemudahkan, kita tekan saja kalkulator, kamu dapat 80. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, mm -hmm. ini soalan okey, pengamiran. Masih lagi pengamiran. Okay, mana kita cakap pengamiran, dia luas. Kita perlu tahu bahawa luas merupakan uh, satu aplikasi untuk mencari pengamiran. Pengamiran adalah satu alat untuk kita mencari luas di bawah graf. Mm -hmm. okay, hitung luas untuk batas lengkungan X sama dengan Y kuasa 2 tolak 2 Y tolak 3 dan paksi Y. Okay, kita akan tengok. Okay, luas adalah limit 3 negatif 1, had dia 3 negatif 1, Y kuasa 2 tolak 2 Y tolak 3. Maka kita kambilkan kita akan dapat Y kuasa 3 per 3 tolak Y kuasa 2 per 2. Okey 2Y kuasa 2 per 2 tolak 3Y. Okey 2Y kuasa 2 per 2 kita potong dapatlah Y kuasa 2 tolak 3Y. Kita masukkan pula nilai 3. Okey jadi negatif 9 tolak 5 per 3 maka jawapan dia negatif 10 per 2 per 3. Okey kalau kita tengok kenapa negatif 10 kemudian cikgu tukar kepada 10 2 per 3. Ini kerana uh, luas itu hanya positif. Eh, negatif merujuk kepada uh, kawasan mana dibatasi. Okey, uh, itu adalah untuk mendapat luas. Uh, Uh, jawapannya adalah 10 2 per 3 maka luasnya adalah 10 2 per 3 lah. ah, uh, itulah, itulah jawapannya yeah. Yeah. baik itu dah cikgu telah menunjukkan uh, bagaimana cikgu kan sekiranya uh, murid-murid terjumpa dengan bentuk soalan mengenai algebra, calculus maupun geometri cikgu exam ni kan ha, yeah. jadi saya pasti cikgu juga ingin uh, memperkatakan sesuatu kepada calon-calon SPM 2022 terutamanya yang mengambil mata pelajaran ini ni iaitu matematik tambahan. Silakan cikgu. Okey. Uh, ingat eh murid-murid uh, yeah. uh, untuk peperiksaan kali ini yeah. yang pertama sekali pentaksiran kan? Ya, pentaksiran yeah. kali ini mm -hmm. uh, ingat bahawa setiap uh, soalan tu ada rumah jawapannya. Maka kita mestilah tulis jawapan kita pada ruangan jawapan yang disediakan. Mm -hmm. yang kedua, rumus penggantian rumus tu kena buat satu persatu. Yang ketiga, jawapan akhir mestilah dalam empat angka berti ataupun dua tempat titik perpuluhan dan yang terakhir sekalimal, uh -huh. perlulah tunjukkan jalan kerja itu dengan jelas dan satu persatu. Oh, untuk memastikan markah tidak hilang dalam taksiran nanti. Jangan tiba-tiba tulis jawapan saja. Ya. Yeah. Jalan kerjanya tidak ada pun susah juga macam tu cikgu Bukan kan? Bukan susah. Memang tak tak boleh dapat markah lah. Memang Cuma... tidak boleh ada markah. Dan kalau boleh jangan tinggalkan orang kata soalan itu kosong macam tu yeah, je okay. kan? Cuba lah yang terbaik. Cuba yang terbaik. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada cikgu ni di atas perkongsian tersebut. Dan juga kepada jurubahasa isyarat kita cikgu Kulina. Baik sampai di sini saja. Sukses. SPM 2022 Pecutan bagi mata pelajaran Matematik tambahan Bersama dengan saya Akmal Azli Kita jumpa lagi Assalamualaikum Selamat majlis jaya Kepada semua calon-calon SPM 2022 Bye-bye